Betul. Okay, saya nak buat cerita pasal satu cerita ni. Bagi saya ni menunjukkan satu politik yang tak tahu tahap apalah, paling rendah lah. Bagi saya paling-paling rendah lah. Jadi kalau dia sampai level ni, di halayak ramai dibuat macam ni, bagi saya ni paling rendah yang tak patut lah diucapkan lah. Okay, ni ada kaitan dengan MB Kedah lah. Nama dia YB Sanusi. Macam kita kenal lah. YB Sanusi ni memang sangat-sangat dikenali lah dengan pelbagai kontroversi sepanjang kempen PRN ini. Jadi baru-baru ni pun memang ada viral satu lagi isu yang bagi saya memang macam saya cakap tadi sangat-sangat tak patut dimainkan lah. Dia berkenaan siapa dengan adik kandung Sanusi. Bagi saya lah, apa, saya tak tahulah apa punya jenis abang Sanusi ni sampai dia sanggup malukan adik sendiri masa ceramah tu. Tengok gambar ni, Okay. Tengok ustaz ni siapa. Nama ustaz ni, Ustaz Saidi Adnan bin Matno. Ni sebenarnya adik MB Sanusi. Okay. Oh ya ke? Adalah iras-iras tu sikit. Ya, adik yang sikit, betul. Adik YB Sanusi ni, dia pernah jadi lecturer. Dia pendidik lah, dia pendidik. Dia ada master juga eh. Dia ni dikenali sebagai orang yang ada akhlak lah, dia beradab eh. Dia bukan jenis macam abang ni, totally opposite lah, totally opposite eh. Jadi, rupa-rupanya, Ustaz Saidi ni, menurut kata YB Sanusi lah, dia ni penyokong PMX. Dia menyokong PMX Anwar Ibrahim. Sebab dia mengepalai ABIM, Angkatan Belia Islam Malaysia di Perak satu ketika dulu. Jadi, jadi YB Sanusi, dia macam tak puas hati dengan adik dia ni. Sampai dia sanggup keluarkan kata-kata yang bagi saya sangat tak patut diceramah secara terbuka di khalayak ramai. Apa yang dia kata? Kita tengok video ni. Puak-puak ABIM ni kagum ke Anwar Ibrahim, tak boleh kata apa. Adik aku dah seorang taksub Anwar Ibrahim. Puak aku kata mutukar bin ni lah. Oi, kalau puak kita kata aku tu kan, kita takut. Dia tak kerti buat tak tu ya. Punya taksub ke Anwar Ibrahim. Ngaji sampai master apa? Jadi pensyarah. Nak kata apa adik tu? Ada agak seorang lah standan tu, hak buruk, hak burung cok-cok ke hidup isap awal. Tengok dia kata apa kan? Dengar tadi kan? Dia kata apa? Bapak dia sampai, ni dia cerita sendiri eh. Bapak dia tak setuju dengan adik dia menyokong Anwar Ibrahim. Sampai bapak dia kata, ni apa yang kata Sanusi katalah. Bapak dia marah adik dia tu, hang tukar bin lain lah. Macam tu. Sampai tahap macam tu eh. Tapi bagi saya ni, ni cerita family eh. Ni cerita keluarga. Bila, kalau Sanusi tak cerita kat luar, kita pun tak tahu dia ada adik yang menyokong PMX Anwar Ibrahim. Betul tak? Kita pun tak nak ambil tahu pun. Dan kita takkan tahu pun ada adik dia satu. Sebab adik dia tak sertai politik. Adik dia cuma orang ABIM. Jadi bila dia cerita secara terbuka macam tu, jadi macam membuka kain family sendiri lah, kisah dalam kain family sendiri. Keluarga sendiri eh. Ha, bagi saya macam ni politik yang paling low, tak tahulah rendah tahap macam mana lah. Bagi saya ni bab adik-beradik ni, contoh eh, Khalid Samad, abang dia Syarif Samad. Abang dia dulu pernah jadi ahli parlimen Johor Bahru, UMNO eh, zaman-zaman apa dulu lah kan. Khalid Samad dulu PAS kan. Jadi diorang memang berbeza, totally berbeza. Tapi tak pernah sekali pun diorang ni, di khalayak ramai, dia openly bergaduh, openly. Kalau bergaduh dalam rumah tu, tak apalah, tu dalam rumah kan. Tu hal keluarga diorang lah. Tapi tak pernah dia cakap di luar yang dia maki abang dia ke sebab berbeza parti. Ataupun Syarif Samad maki adik, anak adik dia ke sebab berbeza parti. Benda-benda macam ni bagi saya sangat macam dikesalkan lah, memalukan lah, memalukan seorang MB yang ada akhlak macam ni. Tak sesuai langsung. So ada, bila saya post eh status saya di Facebook bab ni, ada rakan Facebook saya yang cerita akhlak Ustaz Saidi ni. Dia dia orang rupanya, kawan Facebook saya tu, dia berkawan dari sejak universiti sampai sekarang.
dalam WhatsApp group, walaupun Sanusi ni kita tahu mulut macam mana, dia tak pernah buka aib abang dia dalam WhatsApp group kawan-kawan. Faham tak macam mana? Walaupun dia berbeza pahaman politik kan, tapi abang kan dah sedara sendiri. Takkan kalau nak cerita buruk openly dekat kawan-kawan pasal pasal family sendiri. Tu dengan kawan-kawan pun tak sanggup cerita, apatah lagi di khalayak ramai. Ah, itu yang saya rasa macam, ish, kau dah kenapa lah? Dah tak tahu, saya tak tahu nak cakap apa dah YB Sumsi ni. Dia dah tahap. Dia yang tak sok terlalu, apa macam ni orang cakap? Everything's bill apa ni, politics tu above everything. Macam tak yalah, dia tak suka Anwar Ibrahim, fine, tak apalah, bukan pasal kau suka pun, tapi tak perlulah sampai babik ke adik dia yang tak ada kaitan dengan politik pun. Kan? Apa benda? Kalau adik dia tiba-tiba bertanding ke, adalah sikit-sikit nak cuit-cuit ke tu. Lain cerita lah juga, tapi adik dia tak ada kaitan. Apa benda? Gila, memang saya tak boleh terima lah benda ni. Betul lah kata Nani tu, macam bagi Hanusi ni, politik ni tak ada limit dia. Tapi hakikatnya politik ni mesti ada limitation dia, tau. Mesti ada limitation dia. Ada limitation. Ni macam dah menampak sangat. Satu sebab apa, Sanusi ni kan dia dilarang oleh pihak polis tu sebut pasal kes mahkamah dia apa semua yang tak boleh ungkit. So dia tak ada topik. Dia cakap pasal hal family dia lah macam tu. Tapi bagi saya sangat-sangat tak patut lah. Janganlah bawa macam tu lah kan. Tak tahulah saya. Saya tak rasa ayah dia pun suka bila dia buka cerita macam ni dekat khalayak orang, walaupun dia sendiri yang keluarkan statement yang ayah dia tak mengaku anak lah, something macam tu. Yep. Tapi ayah mana yang tak ni, Najib sendiri sebagai seorang ayah kan, of course lah kan, macam takkanlah. Of course lah kita marah marah macam mana pun, lagi lama-lama kita akan sejuk juga, tambah-tambah anak tu baik buat baik yang kita, takkan kita nak marah lama-lama kan. Takkan pasal tapi politik lah. Betul ke ayah Sanusi ada cakap macam tu? Tentang cerita. Ada satu kemungkinan juga. Kalau dia fitnah ayah dia, lah dah gitu lah tu. Layan dia. Jadi lagi anak tanggang. Bagi saya ni, kita nak, yelah kan, ni peringatan untuk kita jugalah sebagai orang yang agak muda lah juga kan. Main politik ni tak perlulah sampai level macam tu. Saya ada je saudara mara yang tak sefahaman politik, tapi aku tak ada lah nak openly cerita. Nak kan? Itu saudara tu kalau ada berada lagi. It's normal lah, macam setiap orang tu dalam ahli keluarga tu memang ada perbezaan politik, tu benda biasa sebenarnya. Biasa, kan? Biasa. Yeah. Macam saya sendiri pun, saya rasa kebanyakan daripada kita pun macam tu. Tapi tak adalah pernah pula, aku tak faham tu. Hello, Sanusi, matang lah sikit. Sampai dia gelak ke adik sendiri, dia khalayak ramai tau. Ya Allah, ya Tuhanku, saya doakan dia jugalah. Semoga dia terbuka hati. Diberikan hidayah. Diberikan hidayah. Jauh sesat sangat dah Sanusi ni. Tak patut. Benda dia tak patut lah. Itu saja update yang daripada tu lah. Betul lah macam Fatin cakap, dia tak ada isu nak cakap pasal mahkamah, tak boleh. Mungkin dia bawa keluar benda tu sebab nak penyedap cerita . Tapi dia sebenarnya macam memburukkan diri dia balik sendiri tau. Saya macam nak lancarkan satu hashtag tau. Satu kempen lah so-called. Kami orang Kedah juga. Tapi cakap kasar juga. Tapi bukan kurang ajar. Something like that. Okay, saya macam nak buat something like that. Memang orang Kedah bunyi cakap macam kasar. Tapi bukan bermakna kasar tu. Kurang ajar. Saya dapat komen daripada orang-orang yang sokong Sanusi. Dia kata apa? Orang Kedah memang macam tu. Apa ni? Cakap macam tu. Adik Sanusi tu orang Kedah lah. Awak dia okey? Elok je. Elok . Aku pun orang Kedah kan. Tak ada lah mulut cepoi je tu. Kan? Tak boleh lah. Hang ni. Kalau dah level pentaksub ni, dia dah jadi lain. Dia dah tak boleh. Dia dah dibutakan dengan Sanusi punya bayangan. Politik sampai tahap macam tu, takkan kita nak bawa Malaysia ke situ Gila apa? Korang fikirlah yang bunyi-bunyi muda, takkan nak bawa Malaysia ni ke arah macam tu. Tak boleh lah. Itulah, saya baru je kena perli dengan orang pasal Sanusi ni, pasal tu lah utara ni. Sebab saya ada sebut Sanusi dekat post Facebook saya, pasal orang tu kata takkan tak faham melawat orang utara.
Lawak orang utara. Oh, kau nanya tu lawak utara lah. Lepas tu Fatin jawab lah, lah orang utara kan melawak lagu tu. Ni kami belajar dari Sanusi lah, lawak, lawak kasak-kasak. Ha. Tak, dia lawak kasak. Ada beza lawak kasak dengan lawak kurang ajar. Lawak kasak, lawak kasak. Lepas tu satu lagi, orang Kedah melawak kasak ni, bila kita dah kenal orang tu macam member, boleh kita boleh melawak kasak sikit. Kalau kita tak kenal orang tu, kita melawak kasak tu bukan orang Kedah tu. Tu kurang ajar. Kurang ajar. Orang Kedah, ha, takkan saya tiba-tiba orang tak, kita tak kenal orang tu, kita nak buat melawak kasak kan? Dia tak boleh. Saya pun ada limit saya juga. Kalau member Kedah yang saya rapat, memang kita melawak kasak. Tu normal lah. Member. Tak member. Tapi kalau orang ada tu, apa lagi satu, ada beza melawak dan be, apa, not being sensitive. Ya. Yeah. Macam tu lah. Macam Sanusi pernah melawak pasal jenazah yang masuk kontainer tu kan? Ah, ya, yeah, waktu COVID. Saya tak boleh lupa benda tu. Memang. Kawan-kawan betul. Saya orang Kedah, ramai marah statement tu. Kalau kami ni orang Kedah, takkan orang Kedah ramai marah juga. Kata melawak kasar tu bukan melawak kasar. Tu orang tak sensitif. Melawak ada beza dia. Dia je rasa benda tu lawak. Dia rasa benda tu lawak, padahal tak lawak pun. Cuba ada family hang baru meninggal sebab COVID, hang ada orang buat lawak macam tu, hang nak kira anak perempang ke? Cuba petaksuk-petaksuk Sanusi ni bagi sikit apa ni justification kenapa korang taksuk sangat dengan Sanusi ni. Teringin nak tahu sebab so far alasan yang diorang bagi sangat tak make sense. Ada satu komen ni saya pernah terbaca, saya tak ingat dekat dalam TikTok siapa kan. Diorang cakap lah apa ni, Sanusi ni lagi layak jadi Perdana Menteri daripada Anwar Ibrahim. Dia cakap macam tu. Lepas tu ada orang tanya kenapa akak cakap macam tu. Lepas tu dia cakap lah sebab YB Sanusi apa ni boleh jadi imam. Datuk Seri Anwar Ibrahim. Jadi imam itu? Jadi imam tu adik saya pun boleh. Tak apa-apa. Nanti boleh. Tak, Datuk Seri Anwar Ibrahim saya jadi imam solat jenazah itu. Ya, betul. So itulah saya macam setakat sekarang saya masih lagi tak boleh terima justification tu. Bukan sebab saya tak nak terima dengan hati terbuka tak. Tapi saya rasa benda tu sangat tak make sense macam kenapa. Unless level jadi imam tu insyaAllah ramai lah boleh buat. Unless dia kata boleh bagi syarahan agama depan mufti-mufti negara luar dan something like that, tu barulah level yang memang hebat lah. Jadi ni setakat jadi imam ni ramai lah orang boleh jadi imam. Bukan dia kata kita bagus, tak lah, ramai boleh jadi imam. Tak, bukannya something yang pelik pun. Betul. Saya memang pening pada saya baca komen tu. Macam hari tu lah, apa Muhyiddin boleh baca doa. Semua ikut terharu tau. Aduh. Okay, takpelah. Kita cerita pasal Sanusi, dah settle. Kita boleh pergi ke next topic kot.